Paul Sheldon. Awak yang bunuh dia, Paul. Awak yang bunuh Misri saya. Awak yang bunuh dia, Paul. Awak yang bunuh dia. Awak yang bunuh dia, Paul. Dan saya mendapati tuan Paul Sheldon, tuan. Dan tak ada siapa pun yang tahu awak ada kat sini, Paul. Saya bakar manuskrip saya ni. Bakarlah. Awak akan buat saya dicemburui oleh seluruh dunia ni. Malam tadi jelas. Awak perlukan percayakan awak. Sayangku,